Johor police busted two separate syndicates that have been supplying drugs in Johor Bahru for the past 2 years. State Police Chief Commissioner Datuk Ayob Khan Mydin Pitchay said the syndicates, led by different leaders, have been actively taking supplies from the northern parts of the country before processing and distributing the drugs to the market. Dalam operasi pertama yang dilancarkan pada 16 September, tiga serbuan telah dilancarkan di sekitar kawasan Iskandar Puteri dan Johor Bahru. Dan daripada operasi ini, tuan-tuan, seramai 5 lelaki tempatan, 1 perempuan tempatan dan 1 warganegara asing daripada Singapura telah berjaya ditangkap bersama dengan sejumlah rampasan dadah. Kesemua suspek yang ditangkap lingkungan usia 25 hingga 62 tahun, tuan-tuan. Dalam operasi pertama ini, kita telah berjaya merampas 7,900 pil RM210k, 629 pil ekstasi 85 gram ketamin, 274.40 gram syabu, 109 gram serbuk ekstasi, 19 gram ganja dan 2.7 gram heroin, tuan. Nilai keseluruhan dadah yang dirampas adalah 189,610. He said the 25-year-old leader of the syndicate called Siang has been arrested and police seized 170,000 worth of drugs. On September 19, 5 more raids were carried out in Kulai and Kluang areas, which saw the arrest of 5 men and a woman. The suspects for both cases were remanded for 7 days until September 26.